السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin muslimat sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita rafa'kan kesyukuran kadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-14 daripada surah Al-An'am. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَتَّخِذُ وَلِيًّا فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ يُطَعِمُ وَلَا يُطَعَمُ قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ أَوَّلَ مَنْ أَسْلَمَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ يمر مقصود كتب محمد patutkah aku mengambil yang ini memilih pelindung yang lain dari Allah yang menciptakan langit dan bumi dan ia pula yang memberi makan dan bukan ia yang diberi makan katakanlah sesungguhnya aku diperintahkan supaya menjadi orang yang pertama sekali menyerah diri kepada Allah yakni Islam dan aku diperintahkan dengan firman-Nya jangan sekali-kali engkau menjadi dari golongan orang-orang musyrik itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyelar apa yang sedang dilakukan oleh orang-orang musyrikin iaitu kekufuran mereka dan sikap mereka yang menyengutukan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah juga memerintahkan agar baginda menafikan agar baginda menafikan dengan bersungguh-sungguh apa yang dilemparkan oleh golongan musyrikin terhadap baginda iaitu tuduhan yang mengatakan bahawa baginda seorang yang jahil dan seorang yang sesat maka Allah berfirman qul a ghairallahi attakhidhu waliyan fatiris samawati wal ard singgalah ke akhir ayat ini yang bermaksud qul lahum katakanlah kepada mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kata-kata yang menyelar mereka dan mengecam mereka iaitu apakah suatu yang logik apabila kamu wahai wahai golongan musyrikin membiarkan diri kamu menyungutkan Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjadikan selain daripada Allah sebagai sembahan sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala telah pun kamu membuat pengiktirafan bahawa dialah yakni Allah lah yang merupakan al khaliq yang merupakan pencipta kamu dan juga pencipta langit dan bumi dan segala sesuatu. Yang kemudiannya Allah Subhanahu wa taala mendatangkan bukti dan dalil bahawa Allah lah sahaja yang berhak untuk disembah. Yaitu dengan dua perkara. Yang pertama, fatiris samawati wal ard. Yaitu Allah lah yang menciptakan, yang menjadikan langit dan bumi buat pertama kalinya. Bermaksud tidak ada sebarang langit dan bumi yang yang pernah dijadikan sebelum itu. Maka itu yang dimaksudkan dengan kalimah faltir. Faltir bermaksud mencipt, memulakan penciptaan tanpa ada sebarang rujukan sebelumnya atau sebarang contoh sebelumnya. Manakala perkara yang kedua pula ialah wa huwa yut'imu wa la yut'am yaitu Allah Subhanahu wa taala itu dialah Tuhan yang tidak berhajat dan tidak tidak memerlukan kepada sesiapa jua pun. Sedangkan sesiapa jua itu lah yang berhajat dan memerlukan Allah memerlukan pemberian penguruan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala memerlukan Allah untuk mendatangkan manfaat daripada sisinya sementara itu terdapat qiraat pada wa huwa yut'imu wa la yut'im bermaksud dialah Allah yang memberi rezeki kepada makhluknya memberi makan kepada makhluknya dan Allah juga tidak memerlukan makanan seperti mana makhluknya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka ayat ini merupakan suatu sanggahan satu penolakan yang jelas terhadap orang musyrikin yang menjadikan selain Allah itu sebagai wali sebagai pelindung sebagai penolong sebagai pembela dan sebagainya dan juga sebagai suatu sanggahan terhadap mereka yang menjadikan manusia sebagai pelindungnya sedangkan manusia itu sentiasa berhajat dan memerlukan kepada makanan yang membuktikan kelemahannya sebagai makhluk dan Allah Subhanahu wa taala itulah Tuhan yang menciptakan manusia bahkan menciptakan makanan itu untuk dinikmati oleh manusia maka manusia itu sangat lemah dan tidak berdaya untuk terus kekal tanpa makanan itu sendiri. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan nabinya rasulnya sallallahu alaihi wasallam supaya berterus terang di hadapan golongan musyrikin tersebut bahawa baginda sama sekali bebas dan tidak ada kaitan dengan kesyirikan yang mereka lakukan. Tidak ada kaitan dengan perbuatan-perbuatan keji mereka itu. Lalu Allah berfirman, "Qul" inni umirtu an akuna awwala man aslam wa la takuna min al mushrikin yang bermaksud katakanlah wahai rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah dijelaskan bukti-bukti dan hujah-hujah yang membuktikan keesaan Allah subhanahu wa ta'ala membuktikan kelayakan Allah taala hak Allah sebagai tuhan yang disembah inni umirtu sungguhnya aku diperintahkan oleh Allah Penciptaku supaya aku menjadi orang yang pertama yang terlebih dahulu menunjuk, menundukkan diriku kepada Allah Subhanahu wa taala dan beribadah serta menyembahnya sepertimana aku juga dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala daripada menjadi orang atau tergolong dalam kalangan orang-orang musyrikin seperti kamu ia menjadikan tuhan-tuhan lain mempersekutukan tuhan mempersekutukan Allah dengan sembahan-sembahan dan tuhan-tuhan yang lain muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam surah az-zumar terdapat satu ayat yang hampir maksudnya dengan ayat ini yaitu surah Al zumar ayat yang ke-64 Allah berfirman a'udzu billahi minasyaitonir rajim Qul afa ghayra Allahi ta'murunni a'budu ayyuhal Bermaksud katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang musyrik itu sesudah jelas dalil-dalil keesaan Allah yang demikian patutkah kamu menyuruhku menyembah atau memuja yang lain daripada Allah wahai orang-orang yang jahil Muslimin muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Ayat ini jelas menunjukkan bahawa dalam soal akidah seseorang itu perlu mempunyai suatu pendirian yang tegas yang tidak ada kompromi dalam hal akidah ini. Bermaksud apa jua alasan, apa jua dalih yang diberikan oleh mereka yang menyengutukan Allah, orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Semua itu sama sekali wajib untuk ditolak dan Agama Allah itu, Islam itu sentiasa menjadi agama yang utama kerana hanya Islam sahaja yang mengajak manusia menyembah Allah seperti yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sendiri, iaitu dengan mentauhidkan dan mengesakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan tidak mensyirikkan atau menyengutukan Allah dengan sembahan-sembahan yang lain. Mari kita lihat ayat yang seterusnya, itu ayat yang kelima belas daripada surah Til An'am. Allah berfirman, A'udzu بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الْوَجِيمِ قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ Yang bermaksud, katakanlah, sesungguhnya aku takut jika aku derhaka kepada Tuhanku, yakni akan dikenakan azab hari yang besar, yakni hari kiamat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala satu lagi perintah daripada Allah terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam untuk menyatakan seterus terang di hadapan orang-orang musyrikin seperti dalam ayat sebelum ini iaitu dalam ayat ini bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah memberitahu orang-orang musyrikin tentang kebimbangan baginda tentang ketakutan baginda terhadap Allah Subhanahu wa taala penciptanya yang me yang mewajibkan ke atas baginda untuk menjauhi segala bentuk maksiat. Tuhan Allah berfirman, "Qul inni akhafu in 'asaytu rabbi 'adzab yawmin 'adzim." Katakanlah kepada mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertujuan untuk memberikan suatu amaran daripada terus-menerus di dalam kekufuran bahawa sesungguhnya aku sesungguhnya aku sendiri bimbang dan takut sekiranya aku melanggar atau aku derhaka terhadap perintah Tuhanku iaitu perintah Allah Subhanahu wa taala akan azab yang ia janjikan kepadaku pada hari kiamat yang sangat dahsyat azab tersebut dan ini iaitu amaran ini merupakan suatu bentuk amaran yang sangat keras bahawa sesungguhnya sekiranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri yang merupakan makhluk yang paling dikasihi Allah Subhanahu wa taala akan beroleh azab akan ditimpakan azab sekiranya dan ini tidak akan berlaku sekiranya baginda menyalahi atau melanggar dan menderhaka terhadap perintah Tuhannya di dunia sekiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang Allah perintahkan untuk memberitahu kepada golongan musyrikin bahawa baginda juga akan diazab sekiranya baginda melakukan maksiat kepada Allah bagaimana pula dengan orang-orang yang menyengutukan Allah Subhanahu wa taala bagaimana mereka yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala maka menjadi kewajipan ke atas golongan musyrikin itu untuk mengikut jejak langkah nabi untuk menyahut dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam untuk keluar daripada agama nenek moyang mereka dan masuk Islam untuk meninggalkan penyembahan berhala dan dan menyembah hanya Allah Subhanahu wa taala dan sekiranya kekasih Allah itu sendiri takut kepada azab yang dijanjikan Allah maka bagaimana pula mereka orang-orang musyrikin yang tidak mahu untuk meninggalkan penyembahan berhala meninggalkan syirik dan menganut agama tauhid menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala aku qulu hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh